Nek Hesing mau diberkado nga Mampu berkado Upa wan pinga jini Upus niat kaya digentil Apa? Nenong lai? Tekan. Ya. Nek, megap tu lai mei? Nek, lai. Entah. Cuma, kapten hajar na me, kapten ah. Tengam je ekhi dan dek ya. Tengam. Me, kan mood yuk ekhi. Ramem. Kapten. Kan sunai. Tadi semen gi, goro itu kita rukhi berang tap na. Nampiu cuma. Siap. Tetapi elektrik nampak sempat mendapat sama. Sama. Wajan na, am sebab yuk kian cekai, wajuk kontrak dengan. Anggo kiri sekali sa, dapat. Bet neerak sa nang hei, em san lagi mai di pay bawe. Ya kat sini apa? Ei lagi kau lagi yang kat sini mah. Dapat. Lemar kita pilih Thai mesti. Tu ni belum. Tu nih, dah empat senang bonda, jauh kerja. Tu nak kau berapa? Tu. Kena kram berapa ni mai? Kram pasal apa ni? Kram pasal apa? Oh, teh ni kan mesti boleh ni. Ya. Kerok dengan apa blok nak? Dengan mau boleh kerok kan? Layu bi orang jam spal tu. Kerok ada gemuk. Teh ini kram kerok dengan kamu kerok dengan gigi.
kan nu tukur ni ebi ala so upaya wajah ni kamaran lain tu kau nak usuk ingat tu tu kena cokkan jeliah tu ngasa aman ke aman lah ikut mbak ke usuk ingat hai nanti buat serapi ngak nong iki serapi, iki sen Yopi tu was liam lan ni nong lai chong pi nong tu wa ong pa ya lai stoki so kre sa le pa chi stoki tu ti dau pi de liam ma man de pep ko tu ong pi ti pi ka ber pep wo san man ni yu ya ong stoki chi so toki to khar le lu ti ja ji tu ro ka kre ro ta te te mo hi pi was nya ong pi se ka me nga de Terus tu, lomur orang ni pelajar kena boleh pino, lecau pihon dah ke ayuh panong, pelajar kena resukur uga. Lepas itu tu, sakhi de, emer resukur sah. Yo pihon tu sakhi le, wangar pelajar kena boleh cium pihon dah, pihon itu nong. Pihon yang emer resukur, dia menjual pihon nong. Terus tu, sokin. Hai. Tiap suh permau tak ikhlas setiap mesti mah. Hari. Tuan tiada ikhlas mesti apa. Mesti. Cepat. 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 Hish, terupa eh, mahu binaat lah harus tu. Wan ke sini lah, yuk kau memang jamir eh. Lai cuang lah uru aga, macam poch ni tu, ya. Taki uru ungan tu, tham ke i cuang ya, uff, kata club i kama. Wei apa taki yang tu, yuk tip jair tam apa taki le. Tahu tu per, sudah mang suki cium ngam setiap tu. Ya, duduk jitu mana. Oh, oh.